Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berjumpa sekali lagi dengan saya, Suhaili Najimin, pakar motivasi Anda dalam bicara motivasi diri. Apa kabar rekan-rekan sekalian berada di hadapan saya ini? Saya mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar rakan-rakan berada dalam keadaan gembira, positif, dan bersemangat. Rekan-rekan sekalian, ketahuilah bahwa Anda merupakan seorang arsitek. Anda merupakan seorang yang mengubah kehidupan Anda agar menjadi lebih baik dan lebih cemerlang pada masa akan datang. Kita tahu bahwa diri kita ini sebenarnya memiliki kehebatan yang hebat, kehebatan yang amat hebat untuk membina insan yang cemerlang dalam diri kita ini. Dan juga kita tahu bahwa diri kita ini juga mempunyai kelemahan yang amat banyak dalam diri kita ini. Antara kelemahan-kelemahan yang kita akan dapati ialah tidak lain dan tidak bukan adalah senyuman. Senyuman boleh menjadi musuh dan boleh menjadi teman. Coba Anda senyum, pasti ramai yang terpikat. Itulah namanya teman dan musuh. Jangan salah senyum. Jangan tersalah senyum. Jika Anda senyum kepada orang lain, maka orang akan menyangka Anda adalah seorang yang gembira. Jangan tersalah senyum. Andainya Anda tersenyum kepada orang yang salah, ada orang lain yang akan marah Anda. Siapakah mereka itu? Berhati-hatilah dengan senyuman Anda, tetapi senyumlah pada masa yang tepat. Senyumlah. Jangan merasa rugi dengan senyuman. Lihatlah bunga ini yang sentiasa mekar dan sentiasa senyum, mengebarkan sayap-sayapnya dan memperlihatkan keindahannya, apa yang ada di dalamnya. Kita akan menjadi gembira apabila melihatnya. Ucapkanlah syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa kerana memberikan kita peluang untuk melihat bagaimana kecantikan bunga putih yang kita lihat ini. Syukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Rekan-rekan sekalian, apa kabar semua? Saya tahu Anda dalam keadaan sedih, Anda dalam keadaan gembira, tersenyum melihat keindahan alam ini. Namun ketahuilah, sewaktu kita menanam sesuatu, anak benih, ingatlah dan pastikanlah anak benih ini akan menghasilkan sesuatu yang bermakna untuk kita. Ingatlah motivasi ini. Ingatlah motivasi ini. Motivasi diri untuk kita semua. Lihat apa yang kita tanam tadi. Nampak? Nampak kan? Apabila Anda menanam sesuatu, pastikanlah yang ditanam itu dijaga dengan sebaik-baiknya. Ingat dan ketahuilah, Anda seorang tanam yang baik. Andainya selalu yang telah lalu, Anda seorang yang telah mengambil satu keputusan yang terbaik, yaitu dengan belajar bersungguh-sungguh, dengan bekerja bersungguh-sungguh, dengan membina kemahiran-kemahiran yang bersungguh-sungguh. Maka pada hari ini Anda akan melihat siapa Anda sebenarnya, apa yang Anda tanam. Begitulah keadaannya seorang petani. Apabila petani menanam padi,
dia pasti akan memilih tapak yang subur. Dia pasti akan memilih benih-benih yang terbaik. Dan apabila dia menanam benih itu, dia akan bagi kesempurnaan untuk dia hidup tanamannya itu dengan sempurna, dengan terbaik, dan mempunyai hasil yang hebat. Dan sampai masanya untuk menuai hasil tersebut, pasti dia akan gembira. Dan terbaik adalah sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Allah telah kurniakan kepadanya. Ingatlah rakan-rakan sekalian, senyumlah, gembiralah dengan hasil tuaian yang telah Anda tanam. Jaga benih yang dahulu kalanya. Tahniah saya ucapkan kerana Anda menjadi seorang petani yang berjaya, penanam yang berjaya, dan hasilkan benih yang baik dan untuk ditanam semula. Ingatlah, kita adalah arkitek masa depan. Tidak ada yang dapat membina masa depan melainkan kita, diri kita sendiri. Ingat, Anda semua ini, dan termasuk saya ini, kita adalah arkitek masa hadapan. Membina masa hadapan. Belajarlah menjadi arkitek yang hebat. Rakan-rakan yang saya kasihi sekalian, ingatlah, kita tidak dapat mengawal diri kita, apa yang berlaku pada diri kita ini. Namun, ingat, kita boleh mengawal sikap kita. Maka kawalah sikap kita ini supaya dengan sikap yang mulia, kita akan menjadi orang yang amat hebat pada masa akan datang. Dan orang lain akan mengatakan kepada kita, Anda hebat kerana mempunyai sikap yang mulia. Rekan-rekan, sahabat-sahabat sekalian, dengarkanlah. Kita hidup di muka bumi ini, kita hidup keseorangan sebenarnya. Tidak ada orang lain yang berada di sekitar kita ini. Maka yang menjadikan kita hidup aman dan damai adalah Anda juga sebenarnya. Maka sayangilah orang sekitar kita. Dalam masa yang sama, hendaklah kita membina diri kita ini sendiri menjadi orang yang berjaya. Ingatlah, Anda tidak perlu risau dengan orang lain. Saya tidak perlu risau dengan kehidupan orang lain. Kenapa? Kerana orang lain sendiri mempunyai kehidupannya sendiri. Maka saya pun ada kehidupan saya sendiri. Maka ingatlah, saya tidak akan dapat mengawal kehidupan Anda. Kerana Andalah sendiri yang mengawal kehidupan Anda sendiri dan diri Anda sendiri. Maka apa yang perlu kita buat? Apa yang saya perlu buat? Apa yang Tuhan perlu buat? Ialah perbaiki diri Anda dan sentiasa meningkatkan keupayaan diri. Rakan-rakan yang saya kasihi sekalian, kita amat kasihan melihat rakan-rakan, saudara-saudara kita, sahabat-sahabat kita yang ditimpa dengan pelbagai musibah. Betul. Dan itulah kenyataannya. Tetapi di manakah kita ketika mana mereka ditimpa musibah, ujian dari Tuhan yang Esa ini? Di manakah kita? Di manakah kita? Di manakah kita? Di manakah kita? Ingatlah, bantu itu satu perkara yang mulia. Maka semua ini bermula daripada diri kita sendiri. Ingatlah, rakan-rakan sekalian, saya tidak dapat mengawal Anda. Anda tidak dapat mengawal orang lain dalam semua perkara. Tetapi Anda boleh membantu mereka dengan memberikan motivasi diri ini.
Ingat, motivasi itu penting untuk kita semua. Rakan-rakan yang saya kasihi bersama dengan saya, karena motivasi Suhailin Lajimin, Anda untuk hari ini, Anda tidak perlu mengurus masa, karena masa itu tetap 24 jam sehari. Tidak akan menjadi 25 jam sehari, ataupun 26 jam sehari, ataupun dikurangkan lagi. Tidak, masa itu tetap 24 jam sehari untuk Anda. Untuk Anda, untuk Pakcik dan Makcik yang di sebelah kanan saya, yang di sebelah kiri saya, yang di belakang saya semua ini. Masa kita tetap sama. Jadi apa yang perlu kita buat adalah uruskanlah diri kita dengan masa yang telah Tuhan tentukan kepada kita. Ingatlah, masa itu emas. Masa itu apabila ditinggalkan begitu sahaja, dia tidak akan kembali untuk kita semula. Rakan-rakan, motivasi diri untuk kita hari ini, hendaklah kita sentiasa bermotivasi, memberi kebaikan kepada orang lain, dan untuk diri kita, dia akan kembali kepada diri kita. Itulah yang dimahukan oleh Tuhan Yang Esa untuk kita. Sekian, terima kasih dalam motivasi diri pada hari ini bersama saya. Semoga Anda dalam keadaan bermotivasi dan bersemangat. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan jumpa lagi akan datang. Sekian.